Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersua dalam berita perdana malam ini, saya Ahmad Nurul Airi Hajirani. Dan saya Dayangku Kamaliah, Penyiaran Haji Kamarudin. Berita-berita utama malam ini. Dulian Teramat Mulia Paduka Seri Penyiaran Muda Mahkota dan Yang Teramat Mulia Paduka Seri Penyiaran Anak Isteri berkenan berangkat ke Majlis Malam Gala ISB. Diagnosis yang tepat membantu mengelakkan komplikasi yang boleh membahayakan nyawa. Sidang kemuncak ASEAN ke-44 dan ke-45 serta sidang-sidang kemuncak berkaitan yang menghimpunkan para pemimpin ASEAN dan Republik Demokratik Rakyat Laos bersama rakan-rakan dialog melabuhkan tirainya di Vientiane, Republik Demokratik Rakyat Laos. Keberangkatan ke bawah Duli Yang Maha Mulia ke sidang-sidang kemuncak tersebut mencerminkan komitmen negara Brunei Darussalam untuk meningkatkan kerjasama dan memupuk kepercayaan dan kefahaman yang lebih mendalam membina asas bagi keamanan dan pembangunan serantau. Sorotan sidang kemuncak ASEAN ke-44 dan ke-45 serta sidang-sidang kemuncak berkaitan mengimbas kembali detik-detik penting sepanjang mesyuarat berlangsung yang mengeratkan lagi hubungan dalam kalangan negara-negara ASEAN dan Republik Demokratik Rakyat Laos serta rakan-rakan dialog dalam menghadapi pelbagai cabaran ke arah membina masa hadapan yang lebih terjamin. Bismillahirrahmanirrahim.
global pandemics and geopolitical issues through cooperation and consensus building. Despite setback, we have made strides by forming partnerships, free trade agreements, and establishing various ASEAN centers, strengthening deeper trust and understanding, laying the foundation for regional peace and development. By actively involving our youth, we will not only enrich the vision, but also significantly shape the future of ASEAN. Their involvement is not just beneficial, it's impactful. Spend up to $300 billion by 2030 to mitigate the effects of climate change, underscoring the urgency of the situation. Given these pressing concerns, we must increase our efforts to improve coordination and develop strategies to ensure our future is better. These new technologies also present security challenges, such as heightened risk of cyber attacks, online theft, and data breaches. It is imperative that we collaborate closely on cyber security initiatives. Japan has significantly contributed to the region's peace and prosperity, which paved the way for establishing our comprehensive strategic partnership. We have come together to successfully weather these challenges that have disrupted our region's development. I'm looking forward to Australia's continued support for the ASEAN Centre for Climate Change
in Brunei Darussalam, which will strengthen regional preparedness and responses to climate related. While the digital revolution offers great promise, it also poses significant risk. It is therefore crucial that we prepare our people to adapt technological changes, especially the micro, small and medium enterprises, MSMEs. Looking ahead, we should redouble our efforts to further assess substantiate our comprehensive strategic partnership in areas such as digitalization and climate change. EAS can demonstrate leadership by constantly upholding international law, including the international humanitarian law and UN Convention on the Law of the Sea, to ensure continued peace, stability, and prosperity in the region and beyond. Welcome more collaboration between the UN and ASEAN to enhance digital literacy and in promoting the responsible development of new technology. Thank you. Darussalam, welcome. Japan strategy of one goal, various pathways towards accelerating zero emission, which recognizes the unique circumstances of the individual nation within Asia and their respective level of progress in energy transition. Now
standing in this matter. Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota, Pengiran Muda Haji Al-Muhtad Billah, Ibni Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Abdul Qiyam Aizzaddin Wad Daulah, Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri, dan Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Isteri Pengiran Anak Sarah binti Pengiran Haji Saleh Abdul Rahman berkenan berangkat ke Majlis Malam Gala ulang tahun ke-60 Sekolah Antarabangsa Brunei ISB. Majlis berlangsung semalam di Dewan Indra Samudra, The Empire Brunei. Berangkat sama Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Puteri Hajah Rashidah Sadatul Bolkiah binti Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah Mu'izzeddin Wad Daulah dan Ananda Duli Yang Teramat Mulia, Yang Teramat Mulia Pengiran Muda Abdul Muntakim, Yang Teramat Mulia Pengiran Anak Munirah Madahul Bolkiah, Yang Teramat Mulia Pengiran Muda Muhammad Aiman dan Yang Teramat Mulia Pengiran Anak Fatimah Az-Zahra Raihanul Bolkiah. Keberangkatan Duli Yang Teramat Mulia dan Yang Teramat Mulia dijunjung oleh Datu Seri Paduka Awang Haji Ahmad bin Pihin Orang Kai Lala Setia Bakti Diraja, Datu Lala Utama Haji Awang Isa, Pengerusi Lembaga Pengarah ISB, serta Tuan Dominic Molle, Pengetua Eksekutif dan Ketua Pegawai Eksekutif ISB. Tuan Dominic Molle dalam sembah ucapannya menyentuh, selama 6 dekad ISB menjadi sinar inklusiviti dan kecemerlangan akademik serta membentuk minda dan membina masa depan pelajar. Happy 60th anniversary ISB. 6 decades of inclusive academic excellence. Ananda Duli Yang Teramat Mulia, Yang Teramat Mulia Pengiran Anak Munirah Madahul Bolkiah juga mempersembahkan duet piano. Diagnosis yang tepat bukan sahaja memastikan pesakit menerima rawatan yang sesuai, tetapi ia juga membantu mengelakkan komplikasi yang boleh membahayakan nyawa. Menurut Menteri Kesihatan, setiap tahun di seluruh dunia terdapat jutaan kes diagnosis yang tidak tepat menyebabkan masalah serius termasuk pemberian rawatan yang tidak sesuai, pengabaian terhadap keadaan kesihatan yang kritikal dan juga boleh membawa kepada kematian. Berucap pada pelancaran sambutan Hari Keselamatan Pesakit Sedunia 2024, Yang Berhormat Dato Sri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Hisham bin Haji Jaafar menjelaskan, kesilapan dalam penjagaan kesihatan merupakan salah satu penyebab utama komplikasi dan kematian yang boleh dicegah. Kesilapan diagnosis juga boleh memberi impak yang besar. Bukan saja dari segi kos rawatan yang meningkat, tapi juga boleh menyebabkan pesakit untuk berada di hospital dalam tempoh jangka masa yang lama dan boleh memberikan kesan psikologi bukan saja kepada pesakit tersebut, bahkan juga kepada ahli keluarga mereka. Oleh yang demikian, intervensi
perlulah dilakukan untuk memperbaiki keselamatan pesakit, merujuk kepada langkah-langkah untuk melindungi pesakit daripada kesilapan, jangkitan dan insiden yang boleh berlaku dalam sistem kesihatan. Majlis diselajurkan dengan perasmian unit pengambilan darah. Sambutan Hari Keselamatan Pesakit Sedunia dijangka dapat meningkatkan kesedaran orang ramai dan warga bidang kesihatan mengenai kepentingan keselamatan pesakit. Tema sambutan tahun ini menambah baik diagnosis untuk keselamatan pesakit, memfokuskan kepada kepentingan dan ketepatan diagnosis dalam penjagaan kesihatan demi melindungi keselamatan pesakit. Beberapa inisiatif telah dilaksanakan di bawah Pelan Strategik Kementerian Pendidikan 2023-2027 dalam mendukung misi kementerian, iaitu untuk menyediakan pendidikan berkualiti dan holistik untuk kehidupan pelajar yang bermatlamat. Perkara itu dikongsikan oleh Menteri Pendidikan pada sesi muzakarah bersama ahli-ahli Majlis Mesyuarat Negara yang berlangsung di Pusat Tingkatan 16. Rombongan diketuai oleh Yang Berhormat Awang Haji Muhammad Saleh bin Haji Osman. Yang Berhormat Datin Seri Setia Dr. Dayang Hajar Maizah binti Haji Muhammad Saleh dalam ucapannya juga menyentuh penglibatan secara berterusan ahli-ahli yang berhormat, para ibu bapa, penjaga dan masyarakat amat diperlukan dalam mendukung dan merealisasikan visi Kementerian Pendidikan, pendidikan berkualiti, negara progresif. Sesi muzakarah diadakan dalam suasana silaturahim dan secara terbuka bagi perkongsian maklumat, cabaran dan cadangan yang bakal memberikan manfaat kepada Kementerian Pendidikan. Islam menggalakkan keseimbangan mental dengan memberi perhatian kepada aspek kerohanian. Penekanan kepada amalan kerohanian dan penerapan terapi Islam dalam kehidupan seharian perlu dihayati oleh individu dalam menghadapi kesukaran hidup seharian. Perkara itu antara intipati ceramah bertajuk #lakastahsantai semasa Forum Daerah-Daerah Sempena Majlis Ilmu 2024. Acara berlangsung di Kompleks Dewan Kemasyarakatan Mukim Bangar, Daerah Temburong. Allah Subhanahu Wa Taala ni bila dia menetapkan hukum, tak kira. Hadir Yang Berhormat Dato' Seri Setia Awang Haji Nazmi bin Haji Muhammad, Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan. Ceramah disampaikan oleh tiga ahli panel yang mengetengahkan kesihatan mental. Forum Daerah-Daerah diadakan bagi menyemarakkan lagi sambutan Majlis Ilmu sempena sambutan ulang tahun Hari Keputeraan ke bawah Duliang Maha Mulia ke-78. Kita ni all out lah dalam perkara tersebut. Jadi kalau tadi jumpa pakar. Biro Kawalan Narkotik BKN meneruskan lagi operasi Speedo berikutan penahanan dalang utama operasi pada 9 Ogos lalu. Operasi susulan telah dijalankan bermula 17 Ogos dan setakat ini telah menahan 7 individu berusia 25 hingga 33 tahun yang dipercayai terlibat dalam kegiatan pengedaran dadah yang dijalankan oleh sindiket tersebut. Operasi susulan telah merampas 3.74 gram syabu, alat perkakas untuk menyalahgunakan dadah. Beberapa unit telefon bimbit, beberapa keping kad debit dan satu unit komputer riba dipercayai digunakan dalam menjalankan kegiatan pengedaran dadah. Jumlah dadah yang dirampas adalah tidak signifikan kerana individu yang berkaitan dengan sindiket tersebut diketahui dalam keadaan bersiap sedia untuk ditangkap dan dengan itu tidak menyimpan dadah bersama mereka. Hasil dari siasatan lanjut, selain daripada menjalankan kegiatan pengedaran dadah di negara Brunei Darussalam, sindiket itu telah beroperasi membekalkan dan mengedarkan dadah kepada penuntut-penuntut negara ini yang menuntut di beberapa institusi pengajian di negara jiran. Salah seorang tangkapan operasi susulan merupakan penuntut berumur 24 tahun yang sedang menuntut di salah sebuah universiti di negara jiran. Suspek telah ditahan oleh BKN pada 18 September lalu
kerana diparti terlibat dalam kegiatan pengedaran dadah yang dijalankan oleh sindiket itu di negara jiran. Dalam kesempatan ini, BKN mengingatkan kepada semua rakyat negara ini, terutama penuntut di luar negara, untuk menjauhi diri daripada kegiatan penyalahgunaan dan pengedaran dadah. BKN tidak akan teragak-agak untuk mengambil tindakan ke atas sesiapa sahaja yang terlibat dalam jenayah dadah tanpa mengira status dan kedudukan. Seorang lelaki tempatan Seruji bin Haji Setia, defendant berumur 52 tahun, disabitkan bersalah hari ini atas 5 kesalahan di bawah Seksyen 165 Kanun Hukuman Jenayah Bab 22. Defendant didakwa pada 2 Mac 2023 selepas siasatan oleh Biro Pencegah Rasuah selesai. Defendant mengaku tidak bersalah atas semua pertuduhan dan menuntut dibicarakan. Pihak pendakwaan memanggil 21 orang saksi dan mengemukakan keterangan bahawa defendant, seorang ketua pegawai imigresen kanan di Jabatan Imigresen dan Pendaftaran Kebangsaan Kementerian Dalam Negeri, telah menerima tanpa pertimbangan RM100 daripada seorang pengurus sebuah agensi pekerjaan yang berkaitan dengan fungsi rasminya sebagai ketua bahagian PAS Kerja. Selain itu, defendant telah beberapa kali antara tahun 2021 dan 2022 memperoleh tanpa bayaran barang berharga lain, iaitu 3 gulung permaidani dengan anggaran nilai RM1,420, 5 gulung permaidani bernilai RM1,344, sarung cushion sofa dengan anggaran nilai RM650 dan sarung cushion tempat duduk kereta daripada Decam Deco Sendirian Berhad, yang berkaitan dengan fungsi rasmi defendant sebagai ketua bahagian PAS Kerja di jabatan tersebut. Defendant didapati bersalah atas semua pertuduhan selepas perbicaraan di hadapan Yang Arif Magistrate Kanan Hajah Azrimah binti Haji Abdul Rahman. Pendakwaan kes dikendalikan oleh Timbalan Pendakwa Raya Hajah Rozaimah binti Haji Abdul Rahman dan defendant diwakili oleh Peguam Bela Ahmad Basuni bin Haji Abbas. Mahkamah menetapkan sebutan lanjut kes pada 19 Oktober 2024 untuk kedua-dua peguam mengemukakan hujah-hujah mitigasi dan hukuman. Sementara itu, seorang lelaki warga negara India, Balagurunadam Jaya Ranam, defendant berumur 51 tahun, hadir di Mahkamah Magistrate Bandar Seri Begawan hari ini dan mengaku tidak bersalah atas kesalahan di bawah Seksyen 6-B Akta Pencegahan Rasuah Bab 131. Pertuduhan dikemukakan terhadap defendant yang merupakan salah seorang pengarah syarikat Sri Guru Sendirian Berhad selepas Biro Mencegah Rasuah menerima laporan daripada Jabatan Buruh Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri berhubung defendant yang telah memberi rasuah kepada seorang pemeriksa buruh berjumlah RM50 pada 5 Oktober 2022 sebagai ganjaran untuk mempercepatkan proses permohonan lesen pekerja asing defendant untuk syarikatnya. Pendakwaan diwakili oleh pegawai pendakwa Tiah Tek Chun, manakala defendant tidak diwakili oleh mana-mana peguam. Mahkamah Magistrate menetapkan 28 Oktober ini untuk sebutan kes bagi menetapkan tarikh perbicaraan. Defendant juga diperintahkan untuk direman di penjara Mara Burung kerana tidak dapat mengemukakan jaminan atau mendapatkan dua penjamin tempatan. Tahun ini genap usia penubuhan Masjid Suri Sri Begawan Raja Pengiran Anak Damit ke-10 tahun. Sempena penubuhan tersebut, masjid berkenaan mengadakan hari terbuka selama 2 hari. Perasmiannya disempurnakan oleh Awang Haji Maswadi bin Haji Mohsen, Setiausaha Tetap Kementerian Kesihatan. Beberapa aktiviti menarik mengisikan hari terbuka tersebut, antaranya kempen derma darah, pameran kesihatan, ceramah dan jualan. Hari terbuka dikendalikan oleh jawatan kuasa takmir masjid berkenaan bagi memperkenalkan masyarakat tempatan akan keindahan Islam dan peranan penting masjid sebagai pusat ibadah dan tempat perkumpulan masyarakat.
kebijaksanaan dalam membahagikan masa antara kerja dan keluarga ditekankan dalam forum Mind to Heart 2.0 anjuran Universiti Islam Sultan Sharif Ali UNISA. Forum bertajuk Tugas Apapun Anak Utamakan sempena Hari Kesihatan Mental Sedunia itu berlangsung petang tadi di UNISA. Hadir Dayang Dr. Hajah Lili Suzana binti Haji Syamsu, penolong Rektor Hal Ehwal Pelajar dan Alumni UNISA. Forum juga menyentuh cara menghadapi keadaan keluarga yang toksik dan perbezaan mendidik anak pada zaman dahulu dan zaman era digital yang semakin pesat. Anugerah Perniagaan Inklusif ASEAN 2024 sebagai pengiktirafan kepada inisiatif Yayasan Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah dalam membantu golongan yang kurang berkemampuan dan berpendapatan rendah untuk memulakan perniagaan melalui program Sara Diri. Ia juga sebagai pengiktirafan Yayasan sebagai salah sebuah organisasi untuk menerima anugerah berkenaan dalam kalangan negara ASEAN yang lain. Penyampaian anugerah tersebut berlangsung baru-baru ini di Vientiane, Republik Demokratik Rakyat Laos. Menurut pemangku penolong pengarah urusan perkhidmatan kebajikan dan pembangunan sosial Yayasan Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah, program Sara Diri diperkenalkan untuk membantu mereka yang berminat dalam bidang keusahawanan sejak 2015. Sehingga kini Yayasan Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah telah membantu lebih kurang melebihi 145 keluarga yang berkecimpung dalam keusahawanan perniagaan kecil, yang mana di program ini telah diiktiraf sebagai oleh jawatankuasa ASEAN Inclusive Business Award melalui skim pembiayaan kebajikan. Bantuan keusahawanan, Yayasan telah membelanjakan lebih kurang melebihi daripada $500,000 untuk membantu keusahawanan melalui program-program keusahawanan yang dikendalikan, yang diberikan kepada penerima-penerima bantuan Yayasan. 75 pelajar dari sekolah-sekolah agama kawasan Brunei 4 yang mengalami masalah penglihatan menerima sumbangan kacamata sempena memperingati Hari Penglihatan Sedunia yang diadakan pada 13 Oktober setiap tahun. Majlis penyampaian sumbangan berlangsung di Sekolah Agama Pinggiran Anak Putri Amal Umi Kalsum Al-Islam, Kampung Mulaut. Sumbangan merupakan inisiatif syarikat Perfect Vision Brunei membantu murid-murid yang mengalami masalah penglihatan agar mereka dapat mengikuti pembelajaran dengan lebih baik serta meningkatkan kesedaran kepentingan penjagaan mata dan penglihatan dalam kalangan masyarakat. Beberapa warga negara asing ditahan dalam operasi kabat yang dijalankan oleh bahagian penguatkuasa undang-undang di tiga kawasan berasingan. Operasi yang dijalankan oleh bahagian penguatkuasa undang-undang Bandar Seri Begawan di sebuah bengkel kereta di Mukim Gadong B menahan tiga warga negara asing. Dua daripadanya dipercayai melakukan kesalahan bekerja tidak mengikut jawatan yang tercatat dalam pas kerja, manakala seorang lagi gagal mengemukakan dokumen sah dan melakukan kesalahan bekerja bukan dengan majikan asal dan bekerja tidak mengikut jawatan yang tercatat di dalam pas kerja. Semasa operasi di bilik sewa dan rumah sewa di Mukim Pangkalan Batu, Mukim Kilanas dan Mukim Sengkorong, bahagian penguatkuasa Undang-Undang Bandar Seri Begawan menahan tujuh warga negara asing. Lima daripadanya dipercayai melakukan kesalahan tinggal lebih masa setelah pas imigresen mansuh dan bekerja bukan dengan majikan asal, yang mana dua orang daripadanya gagal mengemukakan dokumen yang sah, manakala dua individu dipercayai melakukan kesalahan bekerja menggunakan pas lawatan sosial. Sementara itu, tiga warga negara asing ditahan oleh bahagian penguatkuasa Undang-Undang Kuala Belait semasa operasi menyasarkan projek pembinaan garaj di Mukim Kuala Belait.
Individu pertama dipercayai melakukan kesalahan tinggal lebih masa di negara ini. Individu kedua pula dipercayai melakukan kesalahan bekerja dengan majikan lain. Sementara individu ketiga dipercayai melakukan kesalahan bekerja menggunakan pas lawatan sosial dan tinggal lebih masa di negara ini. Individu itu juga bertanggungjawab mengambil dan menggaji individu pertama dan kedua bekerja di projek pembinaan berkenaan. Kesemua warga negara asing dibawa ke bahagian penguatkuasa undang-undang bagi siasatan lanjut. Lima buah syarikat dan 22 individu dikenakan kompaun kerana melanggar Akta Kesalahan-Kesalahan Rampaian Penggal 30. Kesalahan tersebut didapati semasa operasi berasingan yang dijalankan oleh Bahagian Pelesenan dan Penguatkuasaan Jabatan Daerah Brunei dan Muara di kawasan Mukim Sengkurong, Mukim Kilanas dan Mukim Pangkalan Batu. Syarikat Sarimbun Enterprise, Badan Tanmiah, Syarikat Hing Jaya Sendirian Berhad dan Gina Corporation Sendirian Berhad masing-masing didenda RM2,000, manakala Mac Berjaya Contractor didenda RM6,000. Tiga individu masing-masing dikenakan kompaun RM1,000, dua individu masing-masing dikenakan RM500, manakala 17 individu lagi dikenakan kompaun RM100 setiap seorang. Mereka diberikan tempoh 7 hari untuk menjelaskan denda tersebut. Jabatan Tanah memaklumkan kepada orang ramai waktu kaunter penerimaan pembayaran di kesemua pejabat-pejabat tanah daerah dikemas kini. Bagi kaunter penerimaan pembayaran, kaunter akan dibuka pada hari Isnin hingga Khamis mulai pukul 8 pagi hingga 11.15 pagi kecuali pada hari Sabtu iaitu sehingga pukul 10.30 pagi. Manakala pada waktu petang, kaunter penerimaan pembayaran pada hari Isnin hingga Sabtu mulai pukul 1.30 petang hingga 2.30 petang. Bagi kaunter perkhidmatan, waktu beroperasi seperti biasa dan tiada perubahan waktu. Kesemua pejabat tanah daerah akan dibuka setiap hari kecuali pada hari Jumaat, Ahad dan hari kelepasan awam. Maklumat lanjut lari laman sesawang Jabatan Tanah www.land.gov.bn atau Instagram Jabatan Tanah.